Muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada tengah hari ini kita aa, bertemu sekali lagi dengan masa yang ringkas ini kita dapat mengupas sedikit sebanyak tentang salah satu daripada al-asmaul husna, salah satu di antara nama-nama Allah yang indah, yang sempurna, yang cantik belaka. Muslimin muslimat rahimakumullah. Apabila mungkin sebahagian antara kita tahu doa masjid, masuk masjid baca apa? mungkin sebagian antara kita dah tahulah Bila kita bertapak dalam masjid Kita menampakkan langkah kanan ke dalam Dewan solat ni, iaitu Dewan Iktikaf ha, Musalla masjid ini Apa kita baca Biasanya siapa-siapa yang dah pernah Menuntut atau dah pernah Belajar lah tentang doa ni Biasanya kita akan baca doa Allahumma ftahli abuwa barahmatik Ya Allah bukakanlah kepadaku pintu rahmatmu Bahkan pintu-pintu rahmatmu Allahumma ftahli abu, abu rahmatik Ini antara sunnahnya apabila kita bertapak masuk ke dalam masjid rumah Allah di muka bumi ini Kita langkahkan dengan langkah kanan Kita baca bismillah Allahumma ftahli abu, abu rahmatik Ya Allah bukakanlah bagi daku pintu-pintu rahmatmu Iftahli ini daripada perkataan fataha Fataha tu maksudnya buka Jadi bila kita bertapak ke dalam masjid Allah Rumah Allah ini kita doakan Kita doa kepada Allah Pinta Allah Subhanahu Wa Taala Bukakanlah bagi, bagi daku pintu rahmatmu Kita mengharapkan rahmat-rahmat Allah Agar turun kepada kita Pada masa kita di dalam masjid ini Tak kiralah masjid mana Yang penting nama dia masjid yang dianggap sebagai masjid kita ada adabnya ada sunnahnya iaitu kita masuk dengan langkah kanan dan kita baca doa ini yang diajarkan oleh nabi tunjungan kita sallallahu alaihi wasallam ingin saya petik sikit atau ingin saya arahkan sikit perbincangan kita pada hari ini berputik daripada doa tadi Iaitu Allah maftahli abu abu rahmatik Iftahli ya Allah bukakanlah bagiku Tuan-tuan perempuan sekalian pernah dengar tak nama Allah Al-Fattah Atau nama orang lah Abdul Fattah sebagai contoh Insya InsyaAllah pada tengah hari ini kita akan kongsi sedikit tentang nama Allah Al-Fattah Al-Fattah Mungkin ramai di antara orang yang kita kenal nama dia Fattah Atau nama dia Abdul Fattah Atau nama dia Muhammad Fattah dan sebagainya Al-Fattah sebenarnya nama Allah Aa, nama Allah Fataha dan itu sebab kita dengar bila kita baca doa tadi Allahumma ftahli Iftahli Itu daripada nama Allah Al-Fatah Al-Fatah tu nama apa? Maksudnya namanya Yang Maha Pembuka Allah Yang Maha Pembuka Allah buka apa? Dari Daripada doa kita tadi Kita dah akur Allah itu pembuka pintu rahmat ada pintu-pintu lain yang Allah buka dan itulah apa yang kita akan kongsikan pada hari ini insya-Allah taala Ma'syaral muslimin wa mukminin rahimakumullah nama Allah Al-Fattah termaktub dalam al-Quran Al-Fattah Al-Fattah ini antara maksudnya yang maha pembuka yang maha membuka membuka apa para ulama kata ada beberapa perkara yang boleh di dikaitkan dengan nama Allah Al-Fattah yang pertama Allah membuka pintu rezeki Allah lah pembuka pintu rahmat itulah Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang kita bila dalam kegusaran kita dalam keadaan kacau bilau tak kiralah keadaan kerana disebabkan keadaan dalam keluarga kita mungkin disebabkan kesihatan kita mungkin disebabkan masalah di tempat kerja masalah di rumah masalah dengan orang-orang sekitar kita kita rasa jalan kita jalan yang buntu di manakah jalan keluar kita tak tahu, Subhanallah. Aa, mungkin kita boleh kenang-kenangkan balik zaman dulu di mana, eh teruknya ujian yang melanda pada kita waktu dulu. Aa, mungkin sekarang kita dah senang. Waktu dulu kita yang susah. Mungkin sekarang kita sedang susah. Maka lebih-lebih lagi lah kita dapat hayati aa, isu yang saya bincangkan pada kali ini ini. Iaitu apabila kita rasa pintu semua telah tertutup, so tak ada jalan keluar. Seolah-olah jalan buntu semuanya Tak tahu apa solusinya Sebagai contoh Kita dalam keadaan sempit kewangan Kesempitan wang Tak tahu mana nak cari Malu nak jumpa jiran tetangga Kita dah banyak berhutang Sebagai contoh Ataupun pada satu ketika Di mana barangkali sebahagian antara kita jatuh sakit Tak tahu nak tak tahu mana jalan keluar dia, doktor tak ada ubat dan sebagainya Atau ubatnya tidak kena dengan badan kita Bahkan ada kesan-kesan sampingan yang tidak semena-mena Yang tidak kita duga timbul pula Bukan makin baik, makin ada kesan sampingan bila makan ubat doktor Ini semua ada ujian-ujian dalam kehidupan kita Mungkin sebagian kita yang masih muda atau berjiwa muda Masih belajar lagi, masih menuntut Ha, mungkin kita dibelenggu dengan deadline-deadline deadline nak buat assignment, nak buat homework. Oh, teacher ni minta homework ni, teacher tu minta projek ni. Tak ada masa nak buat. Ha, rasa rasa gusar, kita rasa kita rasa kacau bilau, kita rasa kusut fikiran kita. Tetapi kadang-kadang timbul Peleraiannya timbul solusi dia, timbul jawapannya. Alhamdulillah Allah selamatkan kita. Alhamdulillah Allah beri rahmat kepada kita, beri nikmatnya pada kita, selesai masalah kita tanpa kita duga ada orang bantu ke atau tiba-tiba ada satu ke ke kejadian berlaku yang uh, apa tu menyebelahi nasib kita dan sebagainya ini semua kerja siapa ini semua ketentuan siapa Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala lah yang telah membuka jalan bagi kita pada satu ketika dahulu dan percayalah tuan-tuan puan-puan sekalian saudaraku sekalian saudariku sekalian Allah juga akan membuka jalan bagi kita bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada masa ini dan pada masa akan datang sekarang kita lihat uh, pelbagai kejadian yang berlaku di serata pelusuk dunia Di mana umat Islamnya ada perang saudara Islam sesama Islam bergaduh Islam sesama Islam mengebom antara satu sama lain Di mana kita lihat di, di pelusuk yang lain pula Orang-orang uh, Islam ditindas Orang-orang Islam dizalimi Tiada seolah-olah tiada kuasa besar di, di kalangan makhluknya tiada kuasa besar di kalangan manusia di kalangan negeri-negeri antarabangsa yang nak membantu seolah-olah kita berputus asa awas janganlah kita sampai berputus asa dengan Allah Subhanahu wa taala janganlah sampai kita keluarkan kata-kata yang kurang enak inilah akhir zaman semuanya akan hancurlah tak ada harapan lagi nak harapkan siapa Jangan kita lupa kita ada Allah sebagai tempat kita gantung harapan kita. Allah adalah Al-Fatah. Allah adalah Maha Pembuka. Di dalam surah Al-Fatah, di dalam Al-Quran ada satu surah nama dia Al-Fatah. Pembukaan. Kita ada Al-Fatihah, surah Al-Fatihah itu pembuka Al-Quran. Tetapi bila kita belik-belik di bahagian apa tu? Di bahagian daerah tengah Al-Quran tu, akhir-akhir sikit ada surah Al-Fatah. Al-Fatah. Inna fatahna laka fatham mubina Itu ayat pertama surah Al-Fatah Al-Fatah itu apa? The opening Apa Fatah di sini? Inilah maksud kedua Al-Fatah Allah yang maha pembuka Allah membuka pintu apa? Allah membuka pintu An-Nasr Kejayaan bagi orang Islam Pada zaman dahulu Satu ketika Zaman Nabi Muhammad SAW Di mana orang Islam adalah satu minoriti di dalam masyarakat mereka sendiri kemudian mereka berpindah ke kota lain iaitu di Madinah daripada asal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di kota Mekah kemudian di kota Mekah itu kelihatannya orang-orang Islam ditindas orang-orang Islam dizalimi oleh orang-orang bukan Islam pada waktu itu oleh orang Arab jahiliah pada waktu itu orang Islam pun berpindah ke Madinah dan selang berapa tahun berlalu Subhanallah Orang Islam dapat menawan balik kota Mekah Yang dulunya adalah HQ, headquarters Pusat penyembahan berhala Pusat Arab Jahiliyah Menjadi pusat Tauhid Menjadi pusat dakwah Islamiah Subhanallah Siapa yang membagi jalan Siapa yang memperkenankan tiada siapa melainkan Tuhan subhanallah Allah adalah al-Fattah Allah membuka jalan bagi hamba-hambanya Allah membuka pintu kejayaan bagi hamba-hambanya jadi al-Fattah tuan-tuan puan-puan sekalian nama Allah al-Fattah memberi erti bahawa Allah lah pembuka pintu nikmat pintu rahmat pintu rezeki bagi kita pada masa yang sama Allah Al-Fattah adalah Allah yang pembuka pintu kejayaan bagi umat Islam bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masharul muslimin wa zhumatul mu'minin rahimakumullah. Selain itu, selain dua maksud yang saya sebutkan tadi, nama Allah Al-Fattah juga memberi erti yang agak menggerunkan dan memberi tempelak kepada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala yang memberi amaran kepada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud yang ketiga bagi Al-Fattah? ini termaktub dalam ayat Al-Quran di mana di dalam ayat Al-Quran dirakam doa daripada Nabi Shu'aib atau pengikut-pengikut Nabi Shu'aib Iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Subhanallah. Apa maksudnya? Maksudnya, Ya Allah putuskanlah, adililah, take judgement, make a judgement and execute. Nah, itu maksud Al-Fatah di sini. Ya Allah adililah antara kami dan kaum kami dengan keadilan, dengan kebenaran dan sesungguhnya kamu adalah sebaik-baik pengadil. So Al-Fatah yang maksud ketiga di sini yang saya ingin kongsikan. Allah adalah yang Maha Pemutus. Allah lah yang memberikan keadilan, Allah lah yang membuat keputusan. Yang mana hamba Allah yang baik akan diberi ganjaran yang baik dan mana hamba Allah yang tidak baik, mana hamba Allah yang membawa kehancuran di muka bumi mendapat kehancuran juga di atas diri mereka. Ha gerunkan maksudnya menggerunkan maksudnya, sangat dahsyat, sangat hebat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allahummaftrabbanaftah bainana wa bain qauminabilhaq wa anta khairul fatihin. Tuan-tuan dan puan, puan sekalian, jika kita tengok balik konteks ayat ini, ayat ini bukan doa pasal rahmat, ayat ini bukan doa pasal buka pintu rezeki, ayat ini bukan doa pasal buka pintu uh, nikmat dari, uh, daripada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini sebenarnya mem meminta Allah Subhanahu wa taala untuk execute buat keputusan, buat pengadilan. Di antara hamba-hambanya, di mana di kalangan hamba-hambanya yang baik, yang pada kebaikan mereka, kebaikan juga pada umat, maka berilah kebaikan kepada mereka. Akan tetapi bagi hamba-hambanya yang tidak baik, hamba-hambanya yang membuat kemusnahan di atas muka bumi ini, musnahlah mereka. Ya Allah musnahkanlah mereka. Itu maksud tersirat dalam doa ini. Doa ini adalah doa yang sangat dahsyat maksudnya sangat. Apa nama dia? Ampuhlah, sangat ampuh isi kandungannya. Hendaklah kita mengamati doa ini dan mengetahui dan akur mengiktiraf Allah di samping menjadi Tuhan yang beri rahmat kepada kita. Allah di samping menjadi Tuhan yang memberi nikmat kepada kita, memberikan kesenangan kepada kita. Allah juga. Maha berkuasa untuk mengazab hamba-hambanya Jika dia kehendaki Allah maha berkuasa Untuk menurunkan singsaan yang setimpal Bagi mereka yang melakukan kerosakan di muka bumi ini Bagi mereka yang melaksanakan dosa Di atas bumi yang Allah sendiri cipta Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Dan ini membawa saya ke maksud keempat Nama Allah Al-Fattah Nama Allah Al-Fattah antara maksudnya juga adalah Allah ini membuka pintu ujian kepada hamba-hambanya. Membuka pintu ujian. Ah, buka pintu ujian ni macam mana? Biasanya bila kita diuji, kita minta buka pintu peleraian. Tapi ini pula pintu ujian. Macam mana? apa maksud saya buka pintu ujian? kita simak balik dalam Al-Quran. Allah ada berfirman, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ Apabila mereka lupa apa yang diperingatkan kepada mereka Ini bagi umat yang baik ke umat yang kurang baik? Ini bagi umat yang kurang baik Orang-orang di masa dahulu satu ketika Mereka setelah diberikan mawizah Diberikan nasihat Mereka indahkan nasihat daripada Nabi-Nabi mereka Mereka indahkan nasihat daripada wahyu yang diturunkan Oleh itu Allah berfirman فَلَمَّا نَسُومَ ذُكِّرُوا بِهِ Fatahna عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ Apabila mereka lupakan peringatan-peringatan yang telah diberikan kepada mereka maka kami membuka kepada mereka segala pintu. Pintu apa ni? Ini pintu apa? Ini pintu nikmat tetapi disulami dengan ujian sebenarnya, disulami dengan musibah sebenarnya. Kerana apa? Apa konklusi dia? Apa kesimpulannya? Apa pengakhirannya? Uh, apabila mereka bergembira dengan nikmat yang mereka dapat daripada Allah ini, sebenarnya ini satu ujian, sebenarnya ini satu balak, ya, hati-hati. Uh, mereka setelah men, uh, mereka apabila melupakan nasihat-nasihat daripada Nabi-nabi mereka, lupakan segala tunjuk ajar daripada kitab-kitab mereka, daripada wahyu yang diturunkan, Allah bukan terus kasih balak, Allah bukan terus kasih azab, Allah buka pintu kesenangan. Fatahna alaihim abu abakul isyai Maka kami pun membuka bagi mereka Pintu-pintu bagi segala macam Kebaikan Maka mereka bersenang lenanglah Di atas muka bumi ini Akan tetapi Apabila mereka berbahagia Saat-saat mereka gembira Akhufna hum Kami pun datangkan azab Yang tidak semena-mena Azab yang tanpa diduga-duga faiza hum mubalisun dan di saat itulah mereka terdiam berputus asa tak tahu apa nak buat subhanallah sangat hebat sangat dahsyat sangat periknya azab yang Allah turunkan Allah buka pintu segala macam bukan kerana nikmat tetapi bagi satu yang disulam, satu perkara yang disulami dengan ujian dan musibah sebenarnya. Ini sebahagian ulama tafsir kata ayat ini cakap tentang istidraj. Istidraj itu apa? Apabila orang itu mendapat keajaiban di dunia ini, keajaiban yang benar yang baik. Dapat nikmat. Semakin berdosa dia, semakin kes, banyak kesenangan dia, dia, dapat di muka bumi ini. Ha, kadang, kadang kita lihat ada orang-orang yang eh zalimnya dia tetapi tak pernah sakit. Eh zalimnya dia tapi kaya raya. Barangkali itu istidraj. Allah sengaja, Allah sengaja tunjukkan kepada kita istidraj in action. Apakah itu istidraj bila orang tu makin jauh daripada Allah, semakin banyak pintu kebaikan dia diberi dibuka kepada dia sehingga akhirnya pengakhirannya pengakhiran yang buruk. Kalau tidak di dunia ini maka di akhirat kelak makin jauh daripada Allah makin dia senang dan oleh itu makin jauh dia lagi daripada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah lindungi kita daripada istidraj semoga Allah melindungi kita daripada terkena dari uh, apa tu uh, suratan takdir sedemikian auzubillahi min zalik jadi dalam ayat tersebut apabila kaum itu melupakan nasihat-nasihat yang diberikan kepada mereka nasihat tauhid nasihat iman nasihat keislaman maka kami pun buka pintu-pintu segala macam segala macam kebaikan. Agar apa? Agar mereka makin lalai. Maka apabila mereka bergembira, saat-saat mereka lupa, saat-saat mereka alpa, mereka cuai, waktu itulah datang azab Allah Subhanahu Wa Taala. Kami akan turunkan azab dengan tidak semena-mena tanpa diduga tanpa mereka bersedia faizahum mublisun maka mereka pun terdiam kaku berputus asa nauzubillahi min zalik jadi itulah antara maksud-maksud nama Allah al-fattah Allah Al-Fattah Allah lah yang maha membuka pintu-pintu rezeki Pintu-pintu ni'mat Dan kepada Allah lah kita meminta Segala keberkatan Segala keniamatan Segala kesenangan di dunia ini dan di akhirat kelak Semuanya sumbernya daripada Allah Subhanahu SWT Kepada dialah kita bertawakal dan kita bergantung Janganlah kita, pernah kita putus harapan dengan Tuhan kita Allah yang maha pencipta dan maha pembuka Maksud yang kedua, maksud Al-Fattah adalah Allah pembuka, yang ini Allah Maha memberi kejayaan kepada umat Islam. Apabila cukup syaratnya, apabila kuat ketakwaan kita, apabila Allah perkenankan suratan takdirnya untuk memberi kesenangan dan kejayaan kepada umat Islam, maka di situlah kejayaan akan ada pada kita. Allah lah sumber kejayaan kita baik kejayaan di dunia dan di akhirat kelak. Maksud yang ketiga Al-Fattah adalah Allah Maha Pemutus. Allah lah yang Maha mengadili di kalangan hamba-hambanya. Rabbanaftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Sesungguhnya Allah lah yang membuat keputusan barangsiapa di kalangan hamba-hambanya yang baik maka Allah lanjutkan nikmat kepadanya dan siapa di kalangan hamba-hambanya yang membuat kerosakan di muka bumi ini didoakan dalam ayat tersebut agar ditimpa kehancuran ditimpa balasan yang setimpal daripada Allah Subhanahu wa taala Allah Al-Fattah dan yang terakhir maksud yang saya kongsikan tentang Al-Fattah Allah Al-Fattah iaitu Allah Maha apa? Maha membuka pintu-pintu segala macam nikmat yang disulami dengan ujian dan barangkali berakhir dengan bala bencana, bala malapetaka ke atas hamba-hambanya dengan yang yang apa tu yang ingkar dengan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Ini terterakam terakam dalam ayat yang tadi saya bacakan falamma nasu bima zukiru bihi fatahna alaihim. Ha, fatahna alaihim apa apa kulli syai. Apabila mereka lupakan segala pesanan yang diberikan kepada mereka, Maka kami pun buka segala pintu-pintu kebaikan Dan apabila mereka bergembira, berbahagia, berfoya-foya Disitulah Allah akan datangkan dengan azab Yang mereka tidak duga Yang mereka ter terkejut dengan azab tersebut Tanpa mereka bersiap siaga Na'udzubillahi min thalik oleh itu hendaklah kita para muslim muslimat dirahmati Allah sentiasa mendekatkan diri kita kepada Allah jangan kita lupa dengan uh, nikmat Allah Subhanahu taala yang Allah berikan kepada kita pada masa yang sama kita perlulah mengawasi amal ibadat kita, mengawasi tata cara kita bergaul dengan manusia sekalian. Janganlah kita sangka kesenangan yang kita ada ini maksudnya kita di dalam kebenaran. Kebenaran tidak di dikira atau diukur dengan berapa kaya orang tersebut kebenaran tidak diukur dengan berapa sihat atau berapa senang orang itu kemedaran diukur dengan neraca syariat kita dengan neraca wahyu dengan neraca al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi apabila kita bergelumang dalam dosa dan tidak menerima sebarang azab, tidak menerima sebarang musibah, jangan kita lupa lekas-lekaslah taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lekas-lekaslah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum datang musibah yang tidak semena-mena, yang tidak diduga, sebelum terlambat kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku lu kau lihat, wa astaghfirullahal adzim alaikum. Apa yang baik itu datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang lemah itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya minta ampun dan maaf dari tuan-tuan puan-puan sekalian dan saya juga meminta ampun daripada Allah Subhanahu wa taala Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik insyaallah kita bertemu pada pertemuan yang akan datang semoga Allah memberkati ilmu yang telah kita kongsikan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh